channel saya. Saya Cikgu Giri. Ini adalah siri ketiga tutorial Photopea. Photopea boleh diakses melalui www.photopea.com. Dalam siri ini kita akan belajar cara untuk mengedit gambar menggunakan option blending. Gambar ini kita akan menggunakan feature blending supaya gambar ini nampak lebih menarik sekiranya kita menggunakan feature blending. Kita hanya perlu mencari layer gambar ini ya di bahagian background. Okey. Dan tekan option blending options. Ya. Di blending option ini ada banyak option yang kita boleh gunakan dan explore untuk menampakkan gambar kita lebih menarik. Di bawah blending option kita ada feature opacity. Baik, apa akan berlaku sekiranya saya ubah opacity gambar ini? Okey, gambar ini akan hilang. Ya. Ini adalah fungsi opacity. Okey, sekiranya kita nak blend gambar dengan latar belakang yang kita ada, kita boleh kurangkan sikit opacity. Ya. Dan seterusnya, kita juga boleh masukkan bevel and emboss. Okey. Bila kita hendak masukkan feature ini, kita hanya perlu klik. Ya. Okey. Nampak ada garisan mengelilingi gambar saya. Kita boleh ubah depth. Kita boleh ubah size depth. Kita boleh melembutkan garisan itu. Ataupun tukarkan semua menjadi kosong. Okey. Ini adalah fungsi bevel atau emboss. Okay, kita juga boleh masukkan texture. Okay. Stroke. Inner shadow. Okay. Inner shadow adalah bayang-bayang yang dimasukkan sebelah dalam gambar. Okay. Kita boleh besarkan inner shadow itu. Ya. Spread. Baik. Kita juga boleh masukkan inner glow. Setting. Color overlay. Gradient overlay. Pattern overlay. Outer glow. Okay. Yeah. Okay. Ini adalah feature favorite saya. Outer glow. Yeah. Okay. Sekiranya hendak masukkan bayang-bayang. Okay. Double click. Spread,
size. Kita perlu bermain dengan feature-feature ini supaya kita dapat tahu option blending mana yang sesuai dengan gambar kita. Okey. Jadi, kita kini telah belajar cara untuk blend gambar kita dengan menarik menggunakan feature blending option. Di video seterusnya, saya akan menunjukkan cara untuk remove background gambar ataupun membuang latar belakang dari sebuah gambar menggunakan Photopea. Stay tuned. I'll see you in my next tutorial video.